freestyle cool 100. Email ke DJ semua upload masuk 100. Lyrics lekat di DB perempuan mula beratur. Beli t-shirt kartel, rak baju semua teratur. Loko ku gila dalam recording booth. Kuning Timberland boost dan hijau warna kush. Merah warna hati, itu memang pasti. Instagram gambar kami, kamu semua paparazzi. Thank you. Bye. DJ kami bye, graffiti artist bye, breakers dan MCs kita semua budak bye, jumpa anak darah bye, bakal berdua bye, jumpa janda bye, bawa balik janda bye. Dia orang paham, aku orang Johor, dia tak biasa duduk belakang di atas motor. Kau hanya hidup sekali, itu prinsip dan moto. YOLO, dia ajak ku tengok polo. Oh oh no, aku tak biasa pergi pekan. Apa kata kita jumpa bila kerja dah settle? Dan aku nak pergi kedai, nak beli Jordan. Dia nak pergi cuti dekat Aman, Jordan. Damn.